Datuk Seri saya merujuk kepada butiran 050200, Teknologi Maklumat. Datuk Seri Pengurusi, laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara, PAC, Parlimen, berhubung perkhidmatan penuh kontroversi One Best Net. Yang dibentangkan dalam mesyuarat kali ini telah mengesahkan hampir kesemua kekhawatiran yang telah saya bangkitkan selama ini mengenai ketimpangan dan kepincangan dalam pelaksanaan projek tersebut. PAC juga mengesyorkan agar Jabatan Audit Negara melakukan audit susulan secara keseluruhan uh, di samping melaksanakan kajian keberkesanan terhadap pelaksanaan One Best Arena ini. Saya harap uh, pengauditan dan kajian ini akan dilakukan dengan segera agar tidak membazirkan lebih banyak lagi duit dan menjaskan prestasi pengajaran dan pembelajaran guru dan murid-murid kita. Datuk Seri Pengurusi, kebanyakan masalah yang berbangkit Uh, berpunca daripada salah urus kontrak ataupun kontrak mismanagement uh, yang amat ketara. Salah satu contoh jelas adalah pendedahan laporan Ketua Audit Negara pada tahun 2013 uh, berkenaan pemasangan menara telekomunikasi OneBrace ataupun OneBrace Starinet Receiver Integrated System. Menara menara ini banyak mengundang kontroversi kerana ia berfungsi untuk memancarkan isyarat tanpa wayar bukan sahaja ke dalam perkarangan sekolah tapi juga di kawasan sekeliling. Ini menimbulkan persoalan sama ada menara ini juga digunakan untuk perkhidmatan komersial Yes 4G oleh kontraktor One Best iaitu syarikat YTL. Jika benar, maka ada kemungkinan besar bahawa projek ini sebenarnya membiayai pengembangan rangkaian Yes 4G secara meluas di setiap pelosok negara kerana ia melibatkan pembinaan infrastruktur telekomunikasi di beribu-ribu sekolah. Walaupun penggunaan menara One Breeze bagi tujuan komersial telah dinafikan oleh pegawai-pegawai kementerian dalam prosiding PAC. YTL sendiri pernah mengakui dalam laporan media bahawa penggunaannya tidak terhad kepada kawasan sekolah. Jadi saya harap Menteri dapat memberi komen mengenai perkara ini agar tidak berlaku kemuskilan. Tambahan kepada itu, terdapat kelompangan kontrak berkenaan dengan kadar sewaan bagi penggunaan premis sekolah untuk pemasangan Menara One Breeze. Berdasarkan penemuan audit, Kementerian telah membenarkan YTL untuk memasang Menara One Bridge di sekolah-sekolah dengan kadar sewaan yang ditetapkan oleh JPPH iaitu sebanyak RM1,200 sebulan atau RM14,400 setahun bagi setiap tapak One Bridge. YTL pada mulanya enggan membayar jumlah tersebut dan setelah berunding dengan kementerian, kadar sewaan telah diturunkan kepada hanya RM1,000 setahun bagi setiap tapak. YTL kemudian membuat rayuan sekali lagi pada tahun 2014 dan akhirnya Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian memutuskan untuk mengurangkan sewa lagi kepada harga rendah hanya RM120 setapak setahun. Datuk Seri Pengurusi, kadar sewaan RM120 setahun ini amat kecil dan uh, langsung tidak masuk akal. Khususnya apabila kadar pasaran ataupun market rate sewaan tapak untuk menara telekomunikasi adalah dalam lingkungan RM14,400 sehingga RM24,000 setahun. Masjid di kawasan saya pun boleh charge sebanyak RM18000 setahun untuk pemasangan menara teleko telekomunikasi. Ini pula Kementerian Pendidikan. Oleh itu saya kurang faham bagaimanakah mungkin yuran sewaan ini ditetapkan pada kadar yang begitu rendah, lagi-lagilah apabila kita mempertimbangkan bahawa menara One Breeze ini mampu menyediakan perkhidmatan internet tanpa wayar bagi tujuan komersial. Daripada rm RM400 14400 setahun mengikut Shore JPPH ia dikurangkan kepada RM1000 setahun dan kemudiannya kepada RM120 setahun. Jika dikirakan berdasarkan 3203 tapak yang sepatutnya dibina, maka kerugian yang dialami oleh kementerian adalah sebanyak RM45 juta uh, setahun. Apakah pewajaran bagi kerugian yang begitu besar ini? Di samping itu, laporan audit juga mendapati bahawa semua charge utility termasuk bil elektrik tidak dibayar oleh kontraktor dan sebaliknya ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Kementerian sendiri mengakui bahawa kecuaian dalam kontrak ini telah mengakibatkan kenaikan kos elektrik antara RM150 sehingga RM180 sebulan bagi setiap sekolah yang di mana ada pasangnya One Breeze. Ini bermaksud bahawa setiap sekolah akan menanggung kos lebihan antara RM1,800 sehingga RM2,160 setahun iaitu 15 hingga 18 kali ganda kadar sewaan yang dikenakan ke atas YTL. Di mana logiknya keadaan ini ibarat menyewa rumah pada kadar yang tidak mencukupi untuk membayar bil utiliti. Ini merupakan kerugian besar yang tidak sepatutnya berlaku. Sekurang-kurangnya sewa harus membedai untuk meliputi semua kos yang terlibat dan kementerian tidak sepatutnya menanggung kos berihan seperti caj utiliti. Menurut laporan PAC, syarat ini akan dikaji semula. Jadi saya nak tahu sama ada kementerian uh, sudah Yeah, uh, ...memaksa kontraktor uh, membayar charge utility... ...dan uh, bagaimana ia dilakukan. Datuk Seri Pengurusi, laporan PAC turut mendapati bahawa... ...pelaksanaan One Best Tari gagal menepati... ...kebanyakan KPI yang ditetapkan. Contohnya, kontrak menyatakan bahawa One Best Tari ...sepatutnya siap dipasang di kesemua 10,000 sekolah... ...di seluruh negara pada bulan Mac 2013. Namun, hanya 60% berjaya disiapkan tepat pada waktunya... ...dan setakat Oktober 2014 masih belum siap dan YTL telah didenda sebanyak 2.4 juta ringgit. Malangnya sehingga kini dalam pengetahuan saya pemasangan 100% masih lagi belum dicapai walaupun sudah 3.5 tahun sejak uh, tarikh yang sepatutnya. Justru kementerian perlu menjelaskan tahap pemasangan infrastruktur tersebut sebab-sebab kelewatan dan apa tindakan susulan selain daripada denda yang dikenakan pada tahun 2014. Pada masa yang sama, penggunaan pelantar pembelajaran maya VLE, Virtual Learning Environment, juga turut bermasalah. Sistem e-pembelajaran inilah yang sebenarnya memakan belanja paling besar dalam projek One Best Terinet, iaitu kos berkala sebanyak RM513 juta ringgit setiap dua tahun, tidak termasuk bahan-bahan pengisian. Dengan kos yang begitu besar adalah amat mengejutkan apabila Jabatan Audit mendapat mendapati bahawa penggunaan dalam kalangan murid adalah kurang daripada 0.64%. Jadi bagi menangani masalah penggunaan yang amat rendah ini, kementerian telah melaksanakan beberapa aktiviti termasuk bengkel kerja, latihan, bimbingan secara apa ni handholding kepada guru-guru dan dan sebagainya. Di samping itu 351 sekolah champion ya juga telah dikenal pasti bagi uh, menjadi sekolah contoh bagi penerapan teknologi. Malah maklum balas dalam laporan PAC menyatakan bahawa kementerian telah menyasarkan KPI bahawa sejuta murid akan menggunakan VLE Uh, sekurang-kurangnya 30 minit seminggu pada tahun 2015 dan kemudiannya 3 juta murid pada tahun seterusnya Oleh itu, Kementerian wajib menjawab sama ada KPI bagi tahun 2015 dan 2016 sudah pun dicapai dan memberi perangkaan penggunaan terkini Daripada maklumat yang saya terima penggunaan VLE masih lagi tidak mencapai tahap yang mewajarkan perbelanjaan yang begitu besar Satu lagi masalah adalah liputan ya, uh, uh, jalur lebar yang kurang memuaskan Uh, yang di mana sebenarnya audit telah menemui uh, bahawa kelajuan internet tidak konsisten malah uh, Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP juga mengadu bahawa dalam kebanyakan kes guru-guru dan juga PIBG terpaksa mengeluarkan duit sendiri untuk melanggan perkhidmatan internet daripada syarikat penyedia lain. Uh, apakah gunanya Kementerian membayar berbilion ringgit untuk perkhidmatan uh, One by Starry Net ini jika guru-guru dan ibu bapa terpaksa memikul beban tambahan ini. Erm, um, Datuk Pengerusi, eh uh, sebenarnya banyak lagi masalah ya KPI yang di, tidak ditunaikan oleh YTL uh, tapi masa tidak mengizinkan. Uh, lagi satu masalah yang mungkin saya nak dapat uh, penjelasan daripada menteri adalah uh, dari segi liputan coverage di mana pada uh, masa audit uh, uh, dapatan adalah bahawa 50 hanya 58% sekolah yang ditinjau. ...menikmati liputan keseluruhan sekolah. Jadi saya nak tahu sama ada uh, masalah ini sudah pun diselesaikan ataupun tidak... ...dan jika tidak, adakah kementerian menentuk pampasan atas lagi satu kegagalan KPI ini. Datuk Seri Pengurusi, uh, projek One Best Terenet ini telah membazirkan sejumlah duit rakyat yang begitu besar... ...dan jika dibiarkan berterusan selama 15 tahun seperti yang dipersetujui dalam kontrak... ...maka lebih banyak lagi duit rakyat yang akan disia-siakan. Pada saya, pokok kepada masalah projek ini adalah pendekatan satu saiz untuk semua ataupun one size fits all yang diambil oleh kerajaan. Pelaksanaannya secara sekaligus ke atas 10,000 sekolah, hampir setengah juta guru dan lima setengah juta murid adalah terlalu bercita-cita tinggi dan hanya akan mendatangkan pelbagai masalah seperti mana yang sudah pun terbukti. Negara kita yang luas ini mempunyai sekolah yang amat berbeza keadaannya dengan persekitaran logistik dan sosioekonomi yang jauh berlainan antara satu sama lain seperti mana yang dibuktikan oleh dapatan Jabatan Audit sendiri sekolah yang paling memanfaatkan teknologi one best internet adalah sekolah bandar yang mempunyai infrastruktur sedia ada yang memadai seperti makmal komputer yang lengkap dengan projektor sering juga diselenggara dan sebagainya pada masa yang sama murid di sekolah-sekolah tersebut juga menikmati penggunaan internet dan peranti di rumah serta mendapatkan kemasukan daripada guru dan ibu bapa Malangnya kalau kita nak uh, mereplikakan keadaan ini di semua 10,000 sekolah, saya rasa uh, tidak boleh uh, uh, dicapai. Ya, jadi akhirnya, uh, Datuk Seri uh, uh, Pengurusi, saya ingin mencadangkan agar kementerian mengambil pendekatan, memberi pilihan kepada sekolah-sekolah untuk menentukan keperluan dan keutamaan mereka sendiri. Uh, sama ada mereka memerlukan uh, VLE ataupun tidak ataupun One Bestari Net ataupun tidak biar sekolah-sekolah itu memilih sendiri daripada uh, uh, kementerian memaksa dan kemudian uh, pelaksanaannya jauh ya kita nampak uh, tidak begitu memuaskan jadi sekian terima kasih uh, Datuk Pengerusi ya hormat Selong.